Oke. Dan 4 ke 5. Ini Rosli, eksekutif staff kita gym. Tempat keempat, jadi pada peserta dengan tek nombor 28, Elvonian Joseph, daripada Sport Total Fitness Center. Tempat ketiga, jadi pada peserta dengan tek nombor 30, Nur Nazwa Nazri, Active Staff Fitness Gym. Tempat kedua, yang mewakili Jin Bebas, Wan Mohd Faizal. Sorry, yang mewakili State No. 29, Muhammad Jeffrey. Dari Pada Bebas. Tempat pertama yang ketiga akan bawa pulang medal, trofi dan juga hampers daripada Uno Nutrition. Dan tempat pertama akan bawa pulang tambahan hampers daripada yang ditaja oleh Cik Zain. Okey, tahniah kepada para pemenang. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Dr. Subramaniam telah sudi menyampaikan hadiah.